Yo, ada datang sini ya. Kenapa ya? Link ni data balance kalau aku yang pakai auto win. Please pick a hero. Franco. Ling. Ling. Abis. Dead. Enemy. Aku pikir air jab. Nice air jab. Ling ni aku pakai auto dead sudah. Auto win, okay? Dead win. Meninggal. Ingin kuangkat jari tengah dekat sebelah ni, tapi nasib baik aku tengah stream. Kalau tak aku dangkal dah jari tengah dekat dorang lawan ni. Hey. Sakit hati tu. Hello guys, welcome to the stream. Okay. Di desa juga di kota, biar tak memberikan baginya demi itu aman sejahtera. Keluang men. Gua tak goyang lah. Aku dapat link ni. Aku dah cakap tadi dorang auto dead. Because my link is number one. Number one. Not kidding. You see ya? When I play link, they're dead. Smash them. Troops deployed. Standby Tisu. Sebab my link is very dead. They all dead. Jadi aku kena bagi tahu orang lu. Tengok. Baru kena cucukan tu. Dah berkaca mata dia. Tengok. Dead. Oh tengok aku wajah cucu macam tu je dah goyang. I shall begin. An ally has been slain. Upon my blade. You have slain an enemy. Macam paduan. Tak boleh buat bincang padu dia. Resurrecting soon. Request backup. Launch attack. Oh no. You have slain an enemy. Nothing feels better than playing blade. Bukan aku nak tipu. Kenapa orang boleh lepas link ni macam gitu je? Astaga. I shall begin what I deserve. Hoya! Killing spree. Yay! Dah. Settle. Ini lagi satu. Oh my god. Yo, ada datang sini ya. Kenapa ya? Kenapa lah dorang bagi aku link? Hei, pening kepala aku. Initiate retreat. You destroyed a turret. An ally has slain the turret.
Mana nak masuk? Masuk ah. Goyang ah, dua lawan satu. Ha? Dia goyang. There's never a final mission. An enemy has been slain. Fortune favors the bold. Kenapa? Link ni dah tak balance kalau aku yang pakai auto win. Memang aku kill whatever I want to kill. Not bad. Your team destroyed a turret. One fatal blow is more than enough. May you soar upon my blade. An enemy has been slain. Goyang lah dorang, tak nak pergi depan. One sword reflects one star. Turtle resurrecting soon. Aku tak tahu lah nak cakap apa, geng. Tapi korang sendiri tahulah. Bukannya aku tak nak cakap apa. Tapi game ni memang, game ni tak salah. Yang salahnya bila aku dapat link ni. Kau tengok. Easy no. Alone is another word for splendid. Tengok, dorang pun takut. One stable blow is more than enough. Ha, kau tengok. Kau tengok, kau tengok. Kau tengok Nana tu. Nothing feels better than playing with flames. Wala! Wala way! Nani? Omae wa mou shindeiru. Aku saja je tu mati ya, aku. Your team destroyed a turret. Ini sangat lagi. Hai. Cemana eh? Kenapa eh? Dorang gi lepas link ni. Hero ni kat tangan aku. Tangan tangan ajaib ni meninggal lah dorang. Ni lagi satu ni percubaan nak jadi hero. Aku tak boleh aduh, aku dah tak boleh terbang lah. Lari ya. Lord resurrecting soon. Meninggal terus. Hai. You have slain an enemy. You destroyed a turret. Our turret is under attack. Request back. You destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Undur semua, goyang, goyang. Goyang. Cucukan mau aja. Tak payah susah-susah lah, bro. Oops. Victory. Aku tak tahu lah nak cakap apa. Hai, pening lah kepala. Kenapa ye? Game ni janganlah lepas link. Aduh, dorang tak siasat doh lawan dorang ni siapa.
Dengar lagu nih, ini tentang diriku dan diri kamu semua, wahai viewer. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang.